bertemu najis, ya, yang terkena najis. Ma'u najisun, ya, air najis, ya, ataupun mutanajis, wa huwa alladhi hallat fihi, itu apabila jatuhnya najis padanya, aw laqathu najasah, ataupun dia terkena najis. Tutraku bil basar, yang dapat dilihat dengan mata, wa huwa qalil, yaitu air tadi dalam keadaan qalil, dunal qullatain, kurang daripada 2 qullah. Dengan 3 ritil, ya, bermaksud 450 gram, ya, takriban. Dua qullah ni dia, ya, ni dia ada bagi pada kita ni, ya, untuk bekas, ya, tempat yang merobang, tempat yang, ya, mudawar, ya, dia ada cara perkiraan dia. Kalau dulu-dulu orang kata 24 tin minyak ke apa ke, ya, air 2 qullah, ya. Kita tak tahu tin apa, tin Milo ke, tin apa ke, ya, pun ni juga nanti, ya. Satu hasta setengah panjang, lebar, dalam, ya. Satu hasta ialah 2 jengkai. Balik suruh anak kita jengkai hasta dia 2 jengkai juga. Habis itu hasta siapa? Maka sebab tu dia sebut dalam kitab zira' mu'tadil. Zira' kebanyakan orang, ya. Bukan orang yang dia punya yang hasta terlalu panjang, bukan juga yang terlalu pendek, ya. Ya, memanglah kita dia sebut, dan zira' itu, hasta itu ialah 2 jengkai. Cuba jengkai masing-masing zira'. Semua 2 jengkai kan? Semua 2 jengkai. Memang hasta kita ni 2 jengkai kita, ya. Maka kita nak pergi kira macam mana? Ya, nak kira macam mana? Ya. Suruh anak kita jengkai hasta dia pun 2 juga. 2 juga, 2 jengkai juga, ya. Maka hasta yang tadi sukar jugalah, ya. Sebab itulah, ya, zaman kita sekarang ni, dia dah kira sentimeter, ya, 61 sentimeter. Sama ada air tadi tu berubah ataupun tidak, bila jatuh najis padanya, ya, apabila dia kurang daripada 2 qullah, jatuh najis pada dia, berubah ataupun tidak. Limafhum, kerana faham daripada hadis qullatain al-ati yang akan datang. Wali khabari Muslim, dan khabar dalam, ya, riwayat Imam Muslim, idza stayqadha ahadukum min naumihi fala yaghmis yadahu fil ina hatta yaghsilha salasan fa innahu la yadri aina batat yaduh, ya. Apabila seseorang daripada kalian bangun daripada tidur, maka janganlah dia mencelup tangannya ke dalam bekas ina. Bekas ina ni mestilah sikit, kecil, ya, bukan 2 qullah lah, air yang sedikit lah, sebab ina, ya. Sehinggalah dia basuh dahulu tangannya 3 kali di luar bekas tersebut, kerana dia tidak mengetahui di mana tangan dia tadi itu tidur pada waktu malam. Aina batat yadu, sebab waktu tidur ni menggaru ke sana ke sini dan sebagainya, ya. Waktu saya mengaji kitab Durratul Yatimah, syarah kepada Sabhatus Saminah, ya, ni kita katakan antara kitab-kitab yang, ya, yang ikut tertib pengajian. Kalau kita mengaji di Yaman ni, dia memang macam itulah, ya. Kita mula-mula mengaji mengaji Safinatun Najah, kemudian naik Nailur Raja, kemudian naik pula, ya, kepada Durratul Yatimah, Sabhatus Saminah, naik pula kepada Durratul Yatimah, kemudian naik pula kepada Safatul Zubaid Ibnu Ruslan. Pengajiannya macam tu, ya. Kemudian pergi pula kepada Muqaddimah Hadramiyah, pergi pula kepada kitab-kitab yang lain lah, ya, Bushra Karim, ya, syarah kepada Muqaddimah Hadramiyah.
Biasanya macam tu lah, ya. Anak saya baru umur 19 tuan, tapi semua tu dah khatam. Ya. Kita fiqah dah sampai sekarang ni kepada Syarah Zubat Ibnu Roslan. Ya, tak apalah mengaji dengan ayah sendiri. Ya. Balik cuti dah mengaji, balik cuti dah mengaji. Ya. Okey. Apabila seseorang daripada kalian bangun daripada tidur, jadi waktu kami mengaji kitab Durratul Yatimah Syarah Sab'atus Saminah, ya, guru kami Habib Ali Ba'lawi cerita, kata dia di Yaman ada seseorang yang baru datang ke kota Tarim. Kemudian bila dalam pengajian disebut oleh para syuyukh, Allah, saya tahulah tangan saya ni kat mana, kata dia waktu tidur. Ya. Takkanlah kita sendiri tak tahu tangan kita. Ya, dia katalah kepada guru-guru yang mengajar di sana macam tu. Maka ya, takdir Allah Subhanahu Wa Taala besoknya saat dia bangun, separuh tangannya ni berada dalam lubang dubur dia. Itu tempat ya. Separuh tangan dia ni berada dalam lubang duburnya. Masya Allah. Saya tahulah tangan saya kat mana. Ya. Maka bila dia jaga besok pagi, takdir Allah nak tunjuk, ya, tahu sangat, ya, sombong sangat, ya, dengan hadis Nabi, ya, sombong sangat dengan para alim ulama, ya, maka separuh tangannya ni berada dalam duburnya. Masya Allah, ya, langsung taubat nasuha, ya. Baik. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nahahu 'anil ghams, Nabi mencegah mencelup tangan dalam bekas, khasyatan najasah, kerana ya bimbang ya adanya tangan tadi itu bernajis. Wa ma'lum, dan kita tahu annaha idza ya khufiyat, ya, apabila najis tadi itu najis yang tersembunyi, ya, belum tentu lagi tangan itu bernajis, ya, belum tentu lagi tangan tadi bernajis, ya. Maka ia tidak akan apabila najis itu najis yang sedikit, yang tersembunyi pula, maka ia tidak mengubah air. Falaula annaha tanjisuhu biwusuliha lam yanhahu. Ya. Kalaulah ya najis yang sedikit tadi itu tidak mengubah air, tidak kita katakan menajiskan air, pastilah Nabi tidak akan mencegahnya. Baik, macam mana wajah dilalah kita nak ambil ini, nak faham ni, ya. Hadis ni berkenaan dengan najis zanni, najis yang tak nampak pun, ya, yang belum tentu lagi ia menajiskan air, tapi Nabi kita dah tegah, tak bagi. Kira-kiranya macam mana dengan najis yang nampak? Ya. Belum tentu lagi tangan ni bernajis, tapi tetap Nabi kita perintahkan bila bangun daripada tidur, jangan celup tangan kita dalam bekas air, kerana dia tak tahu di mana tangan itu bermalam. Maksudnya dibimbangi tangan itu bernajis, maka itu hanya sekadar najis zanni, sangkaan, belum tentu lagi bernajis. Macam mana kalau dengan najis itu dah memang jelas nampak, itu bukan zanni lagi, ya. Maka istidlal para ulama ialah dengan cara qiyas aulawi. Qiyas aulawi. Kalau dengan najis yang zanni pun dah tak boleh, kira-kira macam mana najis yang ya, yang nampak, yang jelas, lebih-lebih lagi tak boleh. Maka di situ dengan kaedah qiyas aulawi. Ya, jangan seseorang daripada kalian apabila qada hajat yunaji sahibah, bercakap-cakap dengan kawan sebelah, "Hei, apa kuat sangat tu? Ya, tengok bola malam ni, okey." Ya, duk sembang macam tu ketika qada hajat dalam tandas, tak boleh. Ya. Maka pada ketika itu apa hukum baca Quran dalam tandas? Lebih-lebih lagi tak boleh. Sebab bercakap pun hukum, bercakap yang hukumnya harus pun dah ditegah dalam tandas. Kira-kira macam mana dengan baca Quran? Ya, lagi tak boleh. Ya, tapi sebab kita tak memahami ilmu qiyas, maka akhirnya hari ini ya ada yang piduk cabar ulama kita. Cuba datangkan dalil. Mana dalil baca Quran dalam tandas? Tak ada, kata dia. Dalam hadis tak ada, dalam Quran pun tak ada. Apa ni kita tuan-tuan? Dia duk kira Quran hadis saja. Tapi macam mana istidlal daripada hadis tu dia tak berti.
Ya, yang ni yang kita nak ajar anak-anak kita ni, ya, supaya mudah-mudahan generasi dini ni, masya-Allah, ya, generasi yang bersedia lah, paling kurang tidak pun dia biasa dengan kitab-kitab para alim ulama dan dia tahu susahnya nak mengistimbat satu-satu hukum, ya, bukan mudah-mudah ikut akal kepala otak dia aja. Ya, langsung cabar. Mana ada dalil pada Quran? Datangkan dalil ustaz. Daripada hadis Nabi kata tak boleh baca Quran dalam tandas. Memang tak ada. Ya, tak ada hadis yang kata tak boleh baca Quran dalam tandas. Tapi bercakap pun tak boleh. Takkan baca Quran boleh? Ya, maka itu nama dia qiyas aulawi. Ya, dengan kaedah qiyas aulawi. Baik, yang berikutnya, air yang banyak yang terkena najis, ya, yang bertemu dengan najis. Au kana kathiran, air yang banyak, bi an balagha kullatain, sampai 2 kolah fa akthar, bahkan lebih lagi. Tiba-tiba dia berubah dengan sebab najis. Okey, bangkai semut jatuh dalam secawan air, najis tak? Tak najis kan? Tak najis. Bangkai semut ada dalam baju kita. Selepas selesai sembahyang, buka lipatan baju, ada bangkai semut. Sembahyang sah tak? Ya. Tuan Imam buat pengakuan, tuan-tuan, saya mohon maaf, ya, saya baru buka lipatan baju saya ni, rupa-rupanya ada belalang mati, ya, maafkan saya, ya. Jemaah kata maaflah juga, sembahyang kami ni macam mana, ya, kena ulang ke tak kena ulang, ya. Okey, itu, ya, sebenarnya binatang-binatang kecil macam semut, macam serangga, macam kita katakan belalang ni, kalau dia jatuh dalam air dan mati dalam air, dia tak menajiskan air, ya, dimaafkan pada air. Tetapi pada tubuh badan, pakaian dan tempat tidak dimaafkan. Sembahyang tidak sah dengan menanggung najis-najis kecil macam tu. Hatta semut pun, ya, sebab itulah tuan imam tua kampung kita dulu, bila dia nak takbir dia akan cek tapak kaki dia, ya, takut ada dalam perjalanan tu dia pijak semut ke, pijak kekatu ke, ya, sebab bangkai-bangkai binatang tadi tu tak dimaafkan pada tempat, pada tubuh, ya, dalam solat. Ia hanya dimaafkan pada air saja. Yang dimaafkan pada air pun saat dia jatuh sendiri, ya, kalau dia jatuh sendiri. Kalau kita sengajakan ambil jatuhkan, tak dimaafkan juga, ya, sebab perbuatan sengaja tadi, ya. Muslimat nak baju kopi kat suami, tengok Allah semut tapi sayanglah gula ni, ya, cedok bila tak apa, kacau lagi tapis dengan menapis, ya, maka air itu jadi najis, haram disajikan, ya, air itu jadi najis disebabkan tak dimaafkan. Walaupun bangkai semut, ya, masuk dalam air, tetapi sebab kita yang masukkan, maka hukum dia najis, ya, dan haram untuk diminum. Toki-toki kedai dia kena ajar, ya, pekerja-pekerja dia, sayanglah ni, ya, maka akhirnya, ya, duk sajikan pada orang minuman yang haram, ya, yang najis, masya-Allah. Jadi kita tengok betapa pentingnya fiqh ni mengajikan, ya, dipandaikan kepada umat ni, ya. Jadi macam mana pula dengan sembahyang para makmum? Saat tuan imam bagi tahu, minta maaf, dalam lengan baju saya ada bangkai belalang, ya, maka ulama mengatakan dia termasuk pada hukum seperti hadas. Sebab apa? Tersembunyi, najis yang tersembunyi, maka solat tak wajib diulang, kecuali tuan imam saja wajib ulang. Ya, orang lain tak wajib ulang lagi solat. Solat mereka dah dianggap sah sebab dimaafkan, sebab najis itu bukan najis yang zahir. Ya, dalam Mughni Muhtaj ada sebut berkenaan dengan hal ni. Ya, bagaimana dengan najis yang tersembunyi, ya, tidak
membatalkan solat para jemaah. Hanya tuan imam saja kena ulang. Jadi imam-imam tak payahlah nak buat pengumuman berani, mohon maaf spender saya penuh darah. Tak payah ya. Sebab apa? Dia seorang-seorang pergi qada sudahlah. Ya. Tak payah nak buat pengumuman di buletin utama supaya semua jemaah pakai qada semua ya. Ya. Imam masjid sekan-sekan mengingatkan kepada para jemaah yang solat Isyak di masjid berkenaan diminta supaya mengqadahkan solat Isyak tersebut. Tidak sah disebabkan apa? Spender tuan imam berdarah. Contohnya tak perlu ya. Tidak perlu sedemikian ya. Disebabkan itu najis yang tersembunyi. Kalau najis yang zahir saja wajib ulang ya. Najis yang zahir wajib ulang. Ustaz, sekali lagi yang kalau bekas gula tu, kalau satu bekas gula tu lepas tu ada semut mati, kita keluarkan semut tu dulu. Jangan cedok sekali semut kita masukkan, tu tak boleh. Sebab semut pada gula tadi tu dia mukhalafkan, dia mujawarah saja, keluarkan dia, asingkan dia, ambil gula dia masuk. Tapi kalau kita tak apalah, payah nak asing-asingkan, cedok je nanti penapik. Maka itu yang jadi najis. Ya. Baik. Air yang banyak cukup 2 kolah ataupun lebih, tiba-tiba dia berubah dengan sebab najis, maka dia keluar daripada tahariyah. Ya, maksudnya dia tidak lagi dikategorikan sebagai air yang bersih. Ya, dia jadi air mutanajis. Walaupun perubahan tadi itu perubahan yang sedikit. Ya, berubah tadi itu sama ada pada warna ataupun kita katakan pada rasa ataupun secara takdir saja. Fahuwa najisun bil ijma'. Ya, maka secara ijma' para ulama air tadi itu jadi air yang mutanajis. Ya, air yang mutanajis. Li khabaril qullatain al-ati, dengan berdasarkan kepada riwayat air 2 kolah yang akan datang, dan berdasarkan khabar riwayat Imam At-Tirmizi wa ghairihi, dan selain daripadanya, al-ma'u la yanjisuhu syai', air itu tidak akan dinajiskan oleh sesuatu. Ini berkenaan dengan yang saya katakan tadi. Sahabat tanya Nabi kita berkenaan dengan air-air tasik ataupun air-air takungan di Sahara, di kita katakan lembah-lembah tertentu di padang pasir. Ada jadi tumpuan binatang-binatang buas datang minum, harimau dan sebagainya, yang mulut-mulut binatang tadi itu bernajis. Apakah ia mengubah air itu jadi air mutanajis? Maka Nabi kata air itu tidak akan dinajiskan dengan sesuatu. Tidak ada sesuatu yang akan menajiskan dia kalau dia dua kolah. Sebagaimana yang ditakhsiskan hukumnya, mafhumnya pada khabar kullatain. Fataghayyurul hissi zahirun, perubahan secara hissi adalah perubahan yang zahir, yang nampak. Lembu dia punya najis masuk dalam air kolah, air 2 kolah tapi jadi hijau semua, sebab najis lembu. Maka pada ketika itu berubahlah, walaupun dia 2 kolah, tapi dah jadi air tai lembu.